warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih kerana datang semua. Saya menerima tanggungjawab sebagai suami dan saya akan mencintai, menyayangi dan menjaga Syazana Fitri binti Ruziadi always and forever. Terima kasih. Hakim bin Wahizat. Ya, saya. Saya nikahkan Luqman Hakim bin Wahizat dengan anak saya, Syazana Fitri binti Ruziadi dengan mas kahwinnya RM500. Okey. Saya terima nikahnya Syazana Fitri binti Ruziadi dengan mas kahwinnya bernilai RM500 tunai. Okey. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. When all the stars come out, that's when you hear the sound echo from all around. Just see la luna, and if it's just tonight, well, it's all in love. Just tonight, well, it's all in love. La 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 la, love, love. La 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 la, love, love. La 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 la, love, love, love. And if it's just tonight, well, it's all.